Assalamualaikum dan salam satu Malaysia bersama saya Nurliana Zulkifli dalam Best 5.10 edisi 5 petang. Kita ikuti tumpuan jam ini. Sindiket Samun yang beroperasi di beberapa daerah di Johor Selatan berjaya ditumpaskan pihak berkuasa berikutan tertangkapnya 19 warga Indonesia termasuk 3 wanita dalam satu serbuan 2 hari lalu. Serbuan di Taman Puteri Wangsa Ulu Tiram itu membabitkan suspek berusia antara 25 dan 45 tahun. Antara barangan yang dirampas, 128 telefon bimbit, 15 komputer riba, 7 iPad, 10 kamera pelbagai jenis, 16 utas jam tangan dan 3 buah PlayStation. Kira-kira 40,000 akan mengambil bahagian dalam perbarisan perarakan sempena Kemahkotaan Sultan Johor Isnin ini. Konvoi perarakan kereta diraja pula dijangka bermula pukul 10.30 pagi dan melalui laluan sejauh hampir 8 km. Di 13 hentian sepanjang perarakan, wakil-wakil daerah akan mengadakan persembahan dan aktiviti termasuk kompang, basking band, silat, pancaragam sekolah, perbarisan maskot Legoland dan Angry Bird. Berikutan fenomena cuaca panas dan kering serta kemarau yang melanda beberapa daerah di Kelantan sejak 3 bulan lalu. Penduduk sepakat mengadakan solat hajat agar diturunkan hujan. Di Bangu, kira-kira 300 penduduk kampung Jejuluk antara yang turut berbuat demikian. Berikutan fenomena itu juga, kira-kira 80 petani yang mengusahakan lebih 200 hektar padi kini berdepan masalah kerana air kering. Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM menyerahkan 12 helikopter EC-725 atau Nuri kepada Tentera Darat dalam satu majlis sempena 5 2015 di landasan Lapangan Terbang Antarabangsa Langkawi. 12 helikopter itu diserahkan secara berperingkat. Penyerahan dilakukan Panglima Tentera Udara Jeneral Datuk Seri Roslan Saad manakala ATM diwakili Panglimanya Jeneral Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Nur. Ia disaksikan Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Polis Thailand mengesahkan penahanan seorang warga Malaysia berusia 51 tahun selepas disyaki cuba menyeludup gading gajah. Penahanan dibuat di selatan negara itu. Ia sebahagian usaha Thailand menangani perdagangan gading gajah haram. Pihak berkuasa juga telah mengarahkan pemilik gajah supaya berdaftar sehingga akhir bulan depan berikutan undang-undang baharu perdagangan gading yang diperkenal Januari lalu. Mereka yang gagal atau enggan berbuat demikian boleh dikenakan tindakan undang-undang. Dua terbunuh manakala 15 lagi cedera apabila dua lelaki melepaskan tembakan rambang di sebuah restoran di Gothenburg, Sweden petang Rabu lalu. Laman sesawang akhbar Aftonbladet Sweden melaporkan ketika kejadian orang ramai sedang menonton perlawanan bola sepak dalam restoran apabila dua lelaki bertopeng meluru masuk dan melepaskan tembakan menggunakan senjata automatik. Malah setakat ini sahaja Best 5.10 untuk jam ini. Terus bersama Miza Yusni Muhammad menerusi National 5 selepas ini. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.